4,000 people used to live here. Now it's a ghost town. Okay, let's go. It was at this moment that he fucked up. Oh my god. Tango down. Somebody revive me. Enemy patrol, 30 meters to our front. Five men, automatic rifles, frag grenades, one German Shepherd. Go down. Habis. Habis sih, Bang. Tunggu. Aduh.
Ahí me olvidaba. ¿Qué son? ¿Son? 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 Setelah di download ke ini dapat terus. Patah pula saya ni. Pencet keluar rantau. Tu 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 dia bawa, dia tu bawa. The airdrop is coming. Here we go. Patah-patah bang, habis habis puluh apa? Habis ini. Yang kayak punya si Mbak Ulan ya? Ninja ninja dong. Di atas dia. Aduh kalau lempar bom tuh bos kali ya. Ya, sudah sesuai ukuran. Huya! Di mana musuh ini kurang ajar? Zona lagi. Dian. Dia masuk. Banyak akan pasat untuk tuju. Tak boleh lawan. Eh ramai loh, ramai ramai ramai. Ada 350. What are you doing in my swamp? Enemy is near. Enemy eliminated. Defense. Wow. Yo.
Ini ada nih. Ini ada mana? Udah? Mulai merapat kita. Kita kenapa? Merapat, merapat. Di depan ada ya. Dia ngopron juga, guys. Dia ngopron Biasa. Dia di atas, Bang. Satu lagi, Bang. Mati sama nom. Satu lagi, Bang. Ah, kenapa pula dah?